Parti marlia skenas sepanjang matnu perde abe. Jadi ni ar mati ubre parti kebiasa. Sekarang pun naik kudra bagi nak kau di nafsu lulus. Ar mati ubre parti kebiasa jadi ni. Allah papri elus kenai. Ni papri eli. Allah tu tabe. Ju eli. Kete, ha, desa kita dia tane. Kalau sudah, cawra gula, pura pura aje. Dengan ini ada, nasi nasi sah. Kete, apa tu desa? Oh ya, tu ele. Orang tiga tiga nak. Pucar maji naik kiski, energa, saya, emba. Thank you.
Ah,